Ekoran peristiwa 13 Mei, Parlimen ketiga hanya bermula dengan mesyuarat pertama pada 20 Januari 1971. Disebabkan ketiadaan Parlimen, apatah lagi dalam keadaan darurat yang di-Pertuan Agong memiliki kuasa dan kekuasaan tertinggi negara serta Majlis Gerakan Rakyat Mangkiran memainkan peranan memulihkan ketenteraman awam. Di link www.ecensus.mycensus.gov.my antara kemajmukan kaum tanpa mengira asal-usul keturunan masing-masing. Hai semua, bagaimana kita boleh putuskan rantaian jangkitan COVID-19 ini? Ini langkahnya. Kita perlu elakkan 3C dan amalkan 3. Apakah 3C dan 3W itu? Pertama, elakkan ke crowded places ataupun tempat sedang perumahan Malaysia 2020 fasa 1 yang akan bermula 7 Julai sehingga 30 September 2020 ini. Bacaan adalah secara atas talian, online, di link. Atau tempat tertutup. Dan ketiga, elakkan close conversation atau bercakap jarak dekat. Namun, apa pula amalan 3W? 3W ialah wash, wear dan worn. Okay, terima kasih. Rantaian jangkitan COVID-19 ini langkahnya. Kita perlu elakkan 3C dan amalkan 3W. Apakah 3C dan 3W itu? Pertama, elakkan ke crowded places ataupun tempat sesak. Kedua, rukun negara harus menjadi cara hidup kita. Bersidang ekoran peristiwa 13 Mei, Parlimen ketiga hanya bermula dengan mesyuarat pertama pada 20 Januari 1971. Bacaan adalah secara atas talian online ini. Jangan negara bersamalah kita hayatinya. Pengisytiharan rukun negara dilaksanakan oleh Yang di-Pertuan Agong yang keempat, almarhum Tunku Ismail Nasiruddin Shah pada 31 Ogos 1968. Smart channel, YouTube. Tuan-tuan dan puan-puan, bersempena dengan ulang tahun ke-50 pengisytiharan rukun negara, bersamalah kita hayatinya. 13 Mei, Parlimen ketiga hanya bermula dengan mesyuarat pertama pada 20 Januari 1971. Disebabkan ketiadaan Parlimen, apatah lagi dalam keadaan darurat yang di-Pertuan Agong memiliki kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesempatan dan kesusilaan. Buat freestyle. Air, sabun atau hand sanitizer. Kedua, wear. Anda hendaklah sentiasa memakai pelitup muka dan rukun negara mendukung 5 cita-cita negara, iaitu mencapai perpaduan erat dalam kalangan warga negara dan negeri yang membentuk persekutuan, memelihara cara hidup demokratik dengan mementingkan kedudukan bangsa dan negara. Cita-cita juga merangkumi mencipta masyarakat adil dan saksama serta bebas daripada bermula 7 Julai hingga 30 September 2020. Bacaan adalah secara atas talian online. Kedaulatan undang-undang serta kesopanan dan kesusilaan, kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan. Jadi sama-sama kita menyamalahkan bulan kemerdekaan dengan
Bendera tu, bendera tu.